Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Irzandin Syah bin Irunji. Kad pelajar saya 07-17F1071. Saya ingin membentangkan tentang latihan industri saya. Tempat latihan industri saya adalah di Green Eagles Kota Kinabalu, Sabah. Pengenalan kepada organisasi. Nama organisasi adalah Hospital Green Eagles Kota Kinabalu, Sabah, yang terletak di tengah-tengah bandar Kota Kinabalu yang bersebelahan dengan bangunan Riverson dan KK Times Square dan berdekatan dengan Sutra Harbour Wharf. Hospital Green Eagles ini terletak 10 km daripada lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu. Aktiviti organisasi, saya ditempatkan di Jabatan Fasiliti, yaitu yang pertama, menyediakan perkhidmatan kesihatan yang terbaik kepada pelanggan. Yang kedua, bertanggungjawab menjaga semua peralatan perubatan di hospital dengan pengecualian instrumen pembedahan. Yang ketiga, untuk memberi nasihat profesional mengenai pembelian peralatan bangunan. Dan yang keempat, untuk memastikan keadaan di dalam hospital dalam keadaan yang baik. Visi dan misi organisasi. Yang pertama, visi yaitu untuk menjadi penyedia penjagaan kesihatan antarabangsa dan hospital pilihan, manakala misi pula adalah menyampaikan penjagaan yang selamat, sesuai dan tempat tumpuan pesakit melalui satu pasukan profesional yang berdedikasi. Manakala carta organisasi di jabatan saya fasiliti pula seperti berikut. Pengurus adalah Encik Mungkilan Parameswaran, manakala dibantu oleh Encik Kanil Dayau yang merupakan penyelia saya semasa di latihan industri. Di dalam fasiliti ini bagi pada tiga, yaitu yang pertama biojudgment, yang kedua facility technician, dan yang ketiga helpdesk clerk. Kerja-kerja yang dilakukan semasa latihan industri adalah yang pertama, pembukaan ward pesakit. Pembukaan ward pesakit ini ia satu projek yang saya lakukan semasa latihan industri yang diberikan kepada saya untuk menyiapkan beberapa bilik pesakit untuk penyakit corona COVID-19. Yang pertama saya ingin lakukan adalah merekodkan kerosakan bilik. Setiap bilik hendaklah direkodkan kerosakan dan kekurangan pada bilik, dan sebanyak 12 bilik yang hendak dibuka, yaitu daripada bilik 723 sehingga 734. Ini adalah contoh kertas merekod kerosakan yang saya lakukan. Menampal lubang pada siling, membagi kerosakan bilik isolasi 733, yaitu bilik ini mestilah sentiasa tertutup dan bacaan temperature bilik tersebut mestilah negatif 2 ke atas. Dan yang ketiga, menampal dengan siling yang baru. Saya mendapati siling tersebut rosak dan saya ingin menampalkannya lah dengan yang baru. Ini contoh bilik yang saya lakukan. Penyiapan ward 7B. Terdapat 12 bilik yang hendak disiapkan secara lengkap dari bilik 723 dan 734 yang seperti saya sebutkan tadi lah. Yang kedua, pemantauan kerja-kerja, pembaikan dan kekemasan pada bilik. Setiap orang ada kerja masing-masing mengikut kepakaran masing-masing seperti sivil, elektrik dan elektronik lah, seperti begitu. Sivil dia membuat pengecatan yang baru, kerosakan apa semualah yang berkaitan dengan sivil, manakala elektrik dan elektronik pula dia melakukan pembaikan soket, lampu, TV dan call bell lah, ya. Ini adalah contoh dalam bilik dan di luar bilik. Yang kedua adalah membagi kebocoran pipe. Faktor kebocoran pipe terbagi kepada 3, yaitu usia, ketahanan, dan bahan yang digunakan. Peralatan yang digunakan untuk membaiki pipe di hospital ini adalah pipe ABS warna biru, gum pipe, gergaji pipe, gerudi tangan, dan stopping compound. Ini adalah gambar bahan-bahan yang saya sebutkan tadi. Langkah-langkah untuk membaiki pipe bocor seperti berikut. Yang pertama, mengenal pasti punca masalah, dan yang kedua, mematikan valve utama pipe, dan ketiga,
pipe bocor berlaku di dalam dinding dan kita kena lubangkan dinding, memotong pipe mengikut kesesuaian, memasang pipe baru dan menampal semula dinding yang berlubang. Jadi pertama, kita kena tutupkan valve utama pipe agar kerja-kerja yang dilakukan dapat dijalankan dengan lancar lah. Yang kedua, kita lubangkan pada dinding kerana pipe tersebut terletak di dalam dinding, itu tertanam. Dan yang ketiga, seperti itu kita sudah lubang dan kita temui pipe yang bocor tersebut. Dan yang keempat, kita potong pipe dan kita gam mengikut size pipe yang kita potong tadi. Dan kelima, kita pasang semula pipe yang baru. Dan yang langkah keenam, kita tampal dinding menggunakan stopping compound. Yang ketiga, menjaga tangki medical gas. Kepentingan medical gas adalah sebuah peralatan yang terpenting bagi setiap hospital, bukan saja di hospital Gleneagles, malah hospital lain, yaitu swasta dan kerajaan. Ianya terbagi kepada tiga, yaitu oksigen dan karbon dioksida. Yang kedua, surgical gas. Dan yang ketiga, nitrous oxide dan internox. Oksigen dan karbon dioksida membantu pesakit dari segi pernafasan, dan manakala surgical gas dan nitrous oxide dan internox ini membantu doktor dan nurse untuk memudahkan kerja mereka lah. Surgical gas ini ianya untuk memotong benda-benda yang keras seperti tulang, apa semualah. Dan nitrous oxide dan internox ini adalah satu gas yang mana untuk memberi tidur kepada pesakit dan memberi hayal kepada pesakit. Memberi tidur kepada pesakit adalah nitrous oxide, manakala memberi hayal kepada pesakit adalah internox untuk sebelum pembedahan. Ketiga, dapat memudahkan kerja-kerja doktor dan nurse dan membantu pesakit untuk bernafas lah. Ini adalah contoh gambar oksigen di sebelah kiri saya, yaitu oksigen yang terletak di luar bangunan dan di dalam. Yang kedua pula adalah surgical gas dan nitrous oxide internox. Ini adalah contoh-contoh gambar lah. Yang keempat, membaiki pintu dan pemegang pintu. Kerusakan yang sering ditemui adalah yang pertama, pintu tercabut. Yang kedua, pemegang pintu rosak dan longgar. Dan yang ketiga, pintu tersekat. Dan keempat, faktor usia dan bahan yang digunakan. Peralatan yang digunakan adalah pemutar skru, tangga, kerusi tangan elektrik, dan sarung tangan lah. Contoh-contoh gambar peralatan yang saya sebutkan tadi. Cara mengatasi masalah ini adalah yang pertama, hendaklah membuat pemeriksaan 3 bulan sekali untuk setiap pintu yang ada di dalam hospital. Dan yang kedua, meletakkan skru pada pemegang pintu. Dan yang ketiga, mengetatkan kayu yang tercabut pada pintu. Ini gambar-gambar ini adalah contoh kerja yang saya lakukan semenjak saya ada di industri. Yang kelima adalah mencat bilik. Peralatan-peralatan adalah berus cat, roller dan tangan, yaitu tangga, kain dan cat lah. Ini adalah contoh gambar yang saya sebutkan tadi. Kekemasan bilik. Yang pertama, membuat pemeriksaan setahun sekali untuk setiap bilik pesakit. Yang kedua, memastikan bilik kelihatan seperti baru. Yang ketiga, mencat keseluruhan bilik sama ada di ruang tamu ataupun di dalam tandas mengikut standar hospital 5 bintang. Ini adalah contoh bilik yang telah saya lakukan, yaitu cat. Membaiki peralatan tandas. Silikon ini adalah untuk kekemasan di dalam tandas. Peralatan yang digunakan adalah pistol cartridge dan gam putih. Hendaklah dilakukan pemeriksaan sebanyak 3 bulan sekali. Ini contoh gambar. Selalu digunakan di sinki, di bol tandas, bidet. Untuk memudahkan pengguna, bilik ini otomatik dan manual. Otomatik dia terletak di tandas awam yang terletak di luar, manakala manual pula terletak di dalam tandas bilik pesakit. Kita hendaklah membuat pemantauan sebanyak 3 bulan sekali untuk setiap bidet yang ada di dalam hospital ini. Kerosakan yang sering berlaku
adalah kebocoran pada hose bidet. Ini adalah contoh, di atas adalah otomatis dan di bawah adalah manual. Membaiki pipe sinki yang sumbat. Sinki dan perangkap sampah adalah perkara yang harus diambil tahu untuk membaiki sesebuah pipe di bawah sinki. Sinki ini digunakan untuk menadah air dan mencuci tangan dan peralatan, manakala perangkap sampah pula digunakan untuk menghalang bau busuk masuk ke dalam bilik atau ruang yang berdekatan dengan sinki. Ianya terbagi kepada 3, yaitu perangkap botol, perangkap B, perangkap S. Cara-cara untuk membersihkan. Cara yang pertama adalah dalam menggunakan pelocok sekiranya sinki tidak tersumbat dengan teruk. Pelocok ini adalah seperti dawai lah, yang peralatan kecil dan keras. Dawai, sesuai dawai lah. Cara yang kedua pula adalah membuka penutup botol ataupun perangkap B ataupun perangkap S untuk kita bersihkan segala kekotoran yang terdapat di dalamnya dan memasang semula pada sinki agar ianya dapat digunakan dengan baik. Ini adalah contoh gambar sinki yang saya lakukan sendiri, yang membersihkan pipe yang terletak di bawah sinki. Ini keadaannya. Dan ketujuh, menukar mentol lampu. Kepentingan lampu ini ada yang pertama untuk menerangi setiap kawasan, yang kedua membantu dokter dan nurse, dan yang ketiga menjaga kualiti bangunan, dan yang keempat pemeriksaan setiap sebulan sekali. Peralatan yang digunakan adalah test pen, mentol G24 3000K dan 4000K, mentol Daylight T5, tangga, tape wire, pemotong wire. Ini adalah contoh peralatan yang digunakan. Ini adalah contoh-contoh lampu yang saya lakukan di dalam hospital, di mana kita dapat lihat dalam gambar tersebut ada lampu yang rosak dan ada lampu yang baru. Ini adalah contoh gambar yang saya lakukan sendiri di bilik bersih, yaitu di dalam bilik ubat. Yang ke-8, tangki air panas. Kepentingan air panas ini adalah berfungsi untuk mengalirkan air panas di seluruh bangunan. Yang kedua, memberi keselesaan pengguna. Dan yang ketiga, pipe air panas berwarna kelabu yang terdapat dalam bangunan ini. Ini adalah contoh mesin air panas yang terdapat di atas bumbung bangunan. Kesimpulan, dapatan daripada latihan industri yang saya dapat adalah yang pertama, ilmu yang baru. Yang kedua, mempraktikkan cara membaiki peralatan di dalam bangunan. Dan yang ketiga, mengetahui cara membaiki pipe bocor dengan cara yang betul. Dan yang keempat, mengetahui peralatan yang penting dalam hospital. Dan yang kelima, pengalaman yang berharga. Komen dan cadangan. Komen saya adalah kekurangan pekerja. Dan yang kedua, peralatan atau barang lambat sampai. Sejujurnya, kekurangan pekerja sangat dirasa dalam jabatan fasiliti, kerana mereka kekurangan pekerja di sana untuk menyelesaikan segala komplain yang ada, dan peralatan yang diorder lambat sampai, sehingga menunggu paling lama 2 bulan, paling cepat 2 minggu lah. Sedangkan yang pertama, menambahkan lagi bilangan pekerja dalam jabatan fasiliti. Yang kedua, mewujudkan satu cara atau inovasi bagi memudahkan para tetamu untuk menuju ke tempat yang mereka inginkan. Yang ketiga, memupuk hubungan silaturahim antara orang atasan dan pekerja bawahan. Dan keempat adalah menyediakan asrama bagi pelajar yang sedang menjalani latihan industri LI ini. Sebelum saya mengakhiri pembentangan saya ingin berkongsi sedikit. Kenapa orang bilang hari ini lebih baik daripada hari kemarin? Di sini saya dapat simpulkan ada 3. Yang pertama, ilmu. Yang kedua, kemahiran. Dan yang ketiga, pengalaman. Sebab apa hari ini lebih baik daripada hari kemarin? Hari ini kita dapat satu ilmu yang berguna, dan sekaligus kita dapat mengaplikasikannya kepada sesuatu kemahiran yang kita perolehi. Dan daripada kemahiran tersebut yang kita dapat dan lakukan, kita dapat sesuatu pengalaman yang berharga kepada diri kita. Begitulah saya rasa dan saya dapat di dalam
Green Eagles Kota Kinabalu, yang mana setiap pekerja memberikan kerjasama dan tunjuk ajar yang baik terhadap saya. Sekian, terima kasih.